Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang, bersama saya Fidas Matram. Berita malam dimulakan dengan laporan berikut. Sebuah jawatan kuasa di peringkat kampung Melayu Sepauh perlu ditubuhkan bagi melibatkan penyertaan badan bukan kerajaan NGO, Ketua Kaum dan Ketua Masyarakat KMKK, para wanita dan belia dalam pelaksanaan projek di bawah Agensi Pembangunan Bahagian Betong BDDA. Timbalan Premier Sarawak yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Saban, Dato' Ahmad Douglas Ugambas berkata, jawatan kuasa itu nanti dapat berperanan memikirkan apakah pembangunan yang harus dilaksanakan di Sepauh dalam menambah baik apa yang telah dilaksanakan selama ini. Katanya penubuhan BDDA oleh Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Dato' Abang Openg kerana beliau memerlukan maklum balas dari peringkat akar umbi untuk memberitahu kepada Kerajaan Gabungan Parti Sarawak GPS apa yang harus dibangunkan di kawasan masing-masing. Beliau berkata demikian semasa berucap merasmikan program Jelajah Ramadan Anjuran Lembaga Amanah Kebajikan Islam Sepauh LAKIS di Sepauh pada Sabtu. Sehubungan itu, beliau menyeru kepada semua masyarakat akar umbi untuk sama-sama melontarkan pandangan agar kampung Melayu di Sepauh tidak ketinggalan berbanding kampung-kampung lain di Sarawak. Menyentuh perkara lain, Dato' Ahmad Douglas yang juga pengurusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS berkata pihaknya akan mengadakan mesyuarat dalam masa terdekat bagi membincangkan situasi jerebu di Sarawak. Pada majlis tersebut, Dato' Ahmad Douglas menyempurnakan simbolik penyerahan sumbangan berupa barangan keperluan harian kepada para ibu tunggal dan mualaf. Beliau seterusnya menyertai majlis berbuka puasa bersama penduduk kampung. Terdahulu pada sebelah pagi, Dato' Ahmad Douglas yang juga Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak meninjau cadangan projek Jalan Penom, Ulu Bayur, Danau Betong Fasa 1. Lawatan bersama Ahli Parlimen Betong Dr. Richard Rapu itu untuk meninjau kemajuan fizikal di tapak pembinaan dan mengetahui isu-isu serta cadangan penyelesaian. Dato' Ahmad Douglas bersama-sama rombongan telah mendengar taklimat projek yang disampaikan oleh Jurutera JKR Bahagian Betong Oliver Ngabong dan juga maklum balas daripada pihak kontraktor berkenaan dengan kemajuan serta isu-isu di tapak tersebut. Beliau juga menekankan agar pihak kontraktor memberi komitmen yang tinggi dalam pelaksanaan kerja-kerja di tapak pembinaan. Pembinaan jalan sepanjang 7.43 km di bawah seliaan JKR Bahagian Betong kini sudah mencapai 62% daripada jadual dan ia sebagai jalan perhubungan di antara kawasan Ulu Paku dan Ulu Bayur. Laporan seterusnya, pengguna jalan raya yang perlu memandu dalam jarak jauh untuk balik ke kampung semasa musim perayaan ini diingatkan agar lebih berhati-hati. Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Sri Lee Kim Shin berkata ia bagi mengelakkan berlakunya kemalangan sepanjang perjalanan mereka menuju ke destinasi. Dan itu juga menjadi satu juga faktornya kemalangan yang berlaku. There is the human factor. Jadi human factor is one of the main causes of road accident. And therefore, every festive occasion, we always like to remind all road users to be extra careful on the road, especially those who are driving home long distance, because when they drive long distance for 5-6 hours, they must always have a rest in between, or they have a spare driver. Because one of the causes of accident on the road for long distance driving is fatigue. Yeah? The driver lost the attention sometime, you know, that fails, tend to be sleepy and so on. Yeah? And therefore, it's very important that they must take a rest. After every 2 or 3 hours, they take a rest, yeah? And then they continue the journey. So, beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas menyempurnakan program kempen keselamatan jalan raya sempena perayaan Hari Raya Aidilfitri di stesen minyak Shell Permajaya Miri pada Sabtu. Datuk Sri Lee yang juga Adun Senandin juga menambah keselamatan jalan raya sememangnya satu perkara yang diberi perhatian, utama khasnya Kementerian Pengangkutan Sarawak dan Majlis Keselamatan Jalan Raya Sarawak serta agensi-agensi penguat kuasa yang berkenaan. Tegas beliau, ini kerana setiap tahun bilangan kes kemalangan menunjukkan peningkatan. Masih dengan perkongsian di Miri, sambutan Gawai Dayak Bazar merupakan satu platform untuk memperkukuhkan perpaduan di kalangan masyarakat dan memastikan tradisi perayaan ini tidak luput ditelan zaman.
Menurut Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Buro Immigration dan Pemantauan Projek, Datuk Gerawat Gala, penganjuran program Gawai Dayak Bazar bukan sahaja menjadi wadah pertembungan kepelbagaian masyarakat, malah ia menjadi medium untuk terus memperkukuhkan jalinan silaturahim antara masyarakat majmuk. Saya amat menyambut baik akan penerapan elemen dan nilai ekonomi menerusi penganjuran program Gawai Dayak Bazar seumpama ini. Saya amat yakin Gawai Dayak Bazar ini bukan sahaja mempromosi juana tempatan, tetapi mampu mengetengahkan adat dan budaya masyarakat Dayak dan seterusnya dapat dilihat dan dirasai sendiri oleh pengunjung tempatan maupun dari luar negara. Beliau berkata demikian semasa Majlis Pra-Pelancaran Gawai Dayak Bazar GDB 2023 Anjuran Persatuan Gagasan Anak Dayak Sarawak GADS di sini pada Jumaat. Tambah beliau, rakyat Sarawak amat beruntung kerana kerajaan negeri begitu prihatin dan menyokong penuh aktiviti mahupun program berkonsepkan adat dan budaya. Katanya keutuhan kaum di Sarawak akan dapat menstabilkan ekonomi, pembangunan yang berterusan dan seterusnya menjadi tunjang utama kepada kerajaan untuk kekal kukuh. Program ini dianjurkan dengan kerjasama di antara pihak berkuasa tempatan di kawasan masing-masing dan GADS serta disokong oleh pelbagai badan bukan kerajaan, NGO dan agensi-agensi kerajaan. Gawai Dayak Bazar GDB 2023 akan bermula pada 1 hingga 20 Mei 2023 di tapak Bazar Pemajaya Miri dengan penyertaan sebanyak 65 gerai. Balik dengan paparan di Tebeduk, program Ngiradan, Ngirumang akan dijadikan acara tahunan dan dimasukkan dalam kalendar pelancongan bahagian Serian. Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Snowdan Lawan berkata acara tersebut akan dianjurkan setiap bulan Februari dan Mac. Menurutnya ia sangat penting bagi kaum bidayuh dan merupakan satu adat resam yang harus dikekalkan sepanjang zaman. Jelas beliau, Ngiradan Ngirumang adalah upacara memanggil semangat padi sebelum musim menuai padi yang telah dilakukan sejak turun-temurun di daerah Tebedu. Beliau berkata demikian semasa berucap merasmikan program Ngiradan Ngirumang peringkat daerah Tebedu 2023 di Tebedu pada Jumaat. Adun Balai Ringin itu menambah program seumpamanya diyakini dapat mengekalkan tradisi menuai padi oleh kaum bidayuh di samping mengeratkan hubungan dua hala antara Indonesia dan Malaysia khususnya di kawasan perbatasan Entikong, Sekayam, Kalimantan Barat. Acara perasmian itu turut dihadiri Adun Tebedu Dr. Simon Sinang Badar dan penasihat di Pejabat Premier Sarawak Pendidikan Dato' Amma Michael Manyin Jawong. Manakala di Gedong, seramai 45 orang nelayan dari Persatuan Nelayan Gedong menerima wang pampasan bagi menggantikan kerugian mereka akibat tragedi Jabatan Tradewind yang runtuh pada tahun lepas. Penyerahan telah dilakukan oleh Wakil Khas Premier Sarawak, Datuk Narudin Majais di Gedong pada Jumaat. Datuk Narudin dalam ucapannya mengucapkan terima kasih kepada pengurus Ladang Gemilang yang mewakili syarikat Tradewind Plantation Management Seri Berhad di atas peruntukan yang disediakan itu. Beliau berharap bantuan kewangan tersebut dapat membantu meringankan beban para nelayan terutamanya dalam menyambut kedatangan Syawal yang menjelang tiba. Menurutnya lagi, wang pampasan berjumlah keseluruhan RM39,450 itu akan dibahagi kepada dua kategori iaitu nelayan tulen dan nelayan biasa. Jabatan yang runtuh pada 18 Julai 2022 itu merupakan laluan utama bagi para nelayan untuk menuju ke ladang, kampung dan sungai utama bagi mencari hasil hidupan laut. Selain itu, Datuk Narudin juga memaklumkan bahawa beliau akan memohon peruntukan daripada Adun Gedong sebanyak RM10,000 bagi menyokong aktiviti para nelayan di situ. Menjelang Aidilfitri tahun ini, pelbagai persiapan dilakukan oleh seluruh umat Islam khususnya di Sarawak. Kebiasaannya seperti tahun-tahun sebelum ini, orang ramai lebih memilih untuk membeli barangan di saat-saat akhir, iaitu minggu terakhir Ramadan bagi mendapatkan harga istimewa dan mungkin tahun ini persediaan mereka berbeza. Untuk itu, ikuti laporan wartawan UKAS Lia Amira yang meninjau kemeriahan Aidilfitri di beberapa pusat tumpuan pengunjung di Bandaraya Kuching. Orang ramai tidak melepaskan peluang untuk membeli belah pada minggu akhir Ramadan bagi membuat persediaan sempena menyambut Hari Raya Aidilfitri yang bakal tiba.
Beberapa bazar Aidilfitri dan pusat membeli belah penuh dengan pembeli yang mencari kelengkapan perayaan seperti busana Muslim dan Muslimah, perhiasan, biskut dan kuih raya termasuk barangan rumah mahupun dekorasi. Para peniaga juga tidak melepaskan peluang menjual barangan mereka dengan sehabis baik serta menawarkan harga promosi dan pelbagai pilihan yang menarik. Di Kuching pada tahun ini, tinjauan saya mendapati tempat-tempat tumpuan utama yang paling banyak dikunjungi adalah Majmuk Mall Kompleks Islam Sarawak yang turut membuka bazar Aidilfitrinya sendiri. Di sini menyediakan tempat yang selesa dan nyaman sesuai dikunjungi oleh semua lapisan masyarakat pelbagai umur. Selain itu, Bazar Aidilfitri Satok yang sememangnya menjadi tarikan setiap tahun juga rancak beroperasi seawal jam 3 petang. Di sini lebih meriah dan sesak pada waktu malam. Seterusnya, India Street juga tidak terlepas menjadi lokasi wajib pengunjung, tidak kira warga Kuching sendiri mahupun pengunjung dari luar. Di sini lebih mudah untuk mencari keperluan dengan konsepnya yang terbuka dan selamat. Dalam masa sama, Plaza Merdeka yang berdekatan dengannya juga tidak kurang meriah dengan jualan barangan Aidilfitrinya yang dijual lengkap untuk seisi keluarga. Ditambah lagi lokasinya yang strategik di pusat bandar menjadikan kompleks beli belah itu sangat popular berbanding yang lain. Sambil saya meninjau, saya berkesempatan mendengar pandangan beberapa peniaga dan pembeli mengenai persediaan Aidilfitri mereka tahun ini. Okey, kami beroperasi pukul 10 pagi hingga pukul 10 malam pada setiap hari Isnin hingga Ahad. Tahun ni saya lebih sibuk dengan jualan-jualan baju, perniagaan. Dan kita bersyukur kepada Allah yang kita masih lagi dapat Hari Raya. Setakat ni Alhamdulillah, so mungkin tahun ini Hari Raya lebih meriah pada tahun-tahun yang lepas. Kami berjual setiap tolong orang macam ni aja. Kerja bulan puasa tak, jual baju Melayu memang kami homely lah. So kami okey je. Setiap peluh kita tak keluar, ada pahalanya kita bekerja apa semua. Mereka setiap pun pukul 3 buka. So pagi ada masa untuk kami keluar beli barang ke apa, untuk simpan rumah ke apa, kami pun cukup adalah malam je shipping. Sampai ke 12 punya balik tak. Pagi je free. Harap semua customer yang beli tu sukalah. Harap saya tonton lebih bagus pada tahun pasar. Setakat tu dah 90% lah. Kini tu kami mesti beli awal sebelum puasa pun tak ready sikit-sikit. Senang kan? So, kita dah ada bazar ya. Jadi punya banyak choice dan banyak pilihan lah. Kami nasi perlu bit bonus ke apa kan? Tapi tu pun kena gabang. Sebab kini tu pun harga makin naik. Macam kami orang anak kami jadi kami perlu cari ini yang berbakutan. Sekian sahaja laporan saya, Lia Amira. Salam UKAS. Sekian isi malam bersama saya, Fida Matrang. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Sebelum mengakhiri buletin UKAS isi malam, saksikan kemeriahan sambutan Majlis Pra-Perancaran Gawai Dayak Bazar 2023 Anjuran Persatuan Gagasan Anak Dayak Sarawak di Miri pada Jumaat. #menyebar fakta salam UKAS.